Okay, hi guys. Hari ni saya dekat galeri Tunku Jaafar, yang mana ada pameran basikal tour bermula daripada hari ni 15 Oktober hingga 1 Disember 2019. Tiket cuma RM2 untuk dewasa dan RM1 untuk kanak-kanak je guys. Yang belum subscribe channel saya ni, tekanlah butang subscribe tu. Terima kasih.
eh kenapa gelap ni? Sampai situ je lah yang saya nak tunjuk. Nak tahu lebih korang kena datang lah. Tiket RM2 je guys. Takkan kedekut-kut. Okay, bye.